Melesa Madani Ayo seluruh anak petiwi Sembarakan Melesa Madani Sepenuh hati, jiwa, semangat Terus meyakini Melesa Madani Assalamualaikum, Datuk Sri <Seleng> negara kita Malaysia mendukung cita-cita hendak mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakatnya memelihara satu cara demokratik mencipta satu masyarakat adil di mana kemakmuran negara akan dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama menjamin satu cara liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaannya yang kaya dan pelbagai corak membina satu masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden ikrar. Maka kami, rakyat Malaysia, berikrar akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas Prinsip-prinsip yang berikut. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan. Terima kasih. Hadirin dipersilakan duduk. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وَأَبْوَابَ الْعَافِيَةِ وَأَبْوَابَ الْجَنَّةِ اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وعذاب الآخرة غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين Segala puji bagi Allah, Tuhan yang mentadbir sekalian alam sempena perjumpaan yang amat berhormat Perdana Menteri bersama warga Jabatan Perdana Menteri pada pagi ini. Kami menadah tangan memohon taufik dan hidayahmu. Bimbilah kami agar sentiasa berada di jalan yang lurus. Bukakanlah kepada kami pintu kebaikan, pintu keberkatan, pintu kenikmatan, pintu rizki, pintu kekuatan, pintu kesihatan, pintu keselamatan pintu keafiatan dan pintu jannah. Allahumma ya Allah jadikanlah kami penjawat awam yang sentiasa menghulurkan khidmat bakti dengan penuh dedikasi dan berintegriti agar dapat menyumbang kepada jabatan kami, perkhidmatan awam secara keseluruhannya dan negara secara lebih inklusif. Tanamkanlah sifat-sifat terpuji dalam diri kami agar budaya kerja berkualiti dan tata kelola yang baik menjadi amalan kami. Agar kami sentiasa berusaha melakukan penambahbaikan al-islah dalam penyampaian perkhidmatan. Jauhilah kami dari terjerumus dalam godaan rasuah dan salah guna kuasa. Begitu juga ya Allah, berikanlah perlindungan, keselamatan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di bumi Palestin. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين مجلس dengan penuh hormat dan takzimnya menjemput yang amat berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa usalli wa usallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nanti mana Perdana Menteri, Dato' Sri Fadillah, rakan-rakan Menteri, KSN, KPPA dan rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah kita dapat bersama sekali lagi dan semalam seperti saya tahu saya telah menyenaraikan beberapa kejayaan kita dalam rangka ekonomi madani di Parlimen ringgit dengan prestasi terbaik di Asia. Pengangguran, kadar pengangguran terendah dalam 10 tahun. Pelaburan tertinggi dalam sejarah negara Malaysia merdeka. dan termasuk rating dan sebagainya dan saya percaya sudah sudah ikuti. Baik. Tapi ini semua kerana berkat kerjasama semua. Ya. Pertama dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Duanya dengan pasukan kita. Rakan-rakan jemaah menteri, penjawat awam dan seluruh sektor awam dan swasta. Tetapi selalu saya merenung semalam setelah jemaah menteri ada mesyuarat khas mempertimbangkan keputusan penghakiman Kota Kinabalu dan keputusan kita setelah berunding berjam-jam mendengar pandangan dan usul dari tiap ahli jemaah menteri Hmm, Di antara yang paling terakhir itu Azalina lah. Uh, dan maka kita memutuskan secara konsensus, muafakat tentang apa yang kita putuskan. Dan uh, soal uh, 40% yang kata ikut uh, 112 CD dan juga pertimbangan tentang um, keputusan kita juga yang itu tidak kita rayu tetapi keputusan penghakiman akan kita rayu, dia akan saya jelaskan di parlimen esok secara lebih terperinci tapi yang saya nak jelaskan begini jangan um, kita terlalu selesa dengan kejayaan ini, kita bersyukur tapi bersyukur itu harus ada kewaspadaan lihat saja perkembangan negara ASEAN rantau ini dan dunia negara yang relatif kecil seperti Malaysia. Itu bila dia meningkat maju tentu menjadi perhatian. Positifnya dia jadi perhatian untuk pelancongan, pelaburan. Kewaspadaannya kerana apakah kita dapat bertahan? Dan apakah mungkin bukan hanya bertahan dari segi ketahanan nasional domestik tetapi tentang iri hati dan juga Uh, permusuhan luar Ikut uh, Diputus sejarah Kalau kita dapat menyingkap lembaran sejarah Atau menghimbau lebih luas Tidak ada negara yang Dapat bertahan Bila mula uh, Dirasuk bibit-bibit Kealpaan, kecuaian, kehampaan Itu kita kena ingat dan tanggungjawab saya dengan rakan-rakan itu mengingatkan kita semua. Kalau, istilah kalau dalam semangat Al-Qur'an, ya, ayat-ayat awal itu satu peringatan yang sangat relevan, yang pernah saya uh, ungkapkan. Atau di sini, atau di Ya. Yang dalam Muzammil dan Mudaffir. Ya. Bahawa manusia ini selalunya kalau tidak diasak dengan peringatan, dia akan alpa. Sebab itu dia yeah. yeah. qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa fa tahir. Ya, yeah. maknanya bangun dari kealpaan, dari tidur, dari kecuaian, dari ya, yeah. kelemahan. Yeah. Qum fa anzir. Dan bangun itu untuk mengingatkan yang pertama wa rabbaka fakabbir. Bahawa kita ini makhluk insan kerdil, Aibadur Rahman, hamba Tuhan. Hmm. Jangan kita lupa jabatan itu hanya pinjam sebagai amanah sementara. Laksanakan dengan sebaik mungkin. Ketua unit, ketua jabatan, ketua sesuatu negara, perdana menteri, semua itu sementara dalam sejarah kita. Lagi lebih-lebih lagi. Ada Perdana Menteri tak cukup setahun, ada Perdana Menteri dua tahun, ada Perdana Menteri tiga tahun. Ada Perdana Menteri dua puluh dua tahun. Tapi semuanya itu peringatan kepada kita. Tidak ada yang kekal. Sebab itu, warabbaka fakabbir. Ingat dan insaf. Tapi susulan ayat itu, itu wathiyah baka fatahir. peringatan yang sangat jelas membersihkan diri, jiwa, dan suasana kita. Ya. Jadi dalam negara pun saya ingat kalau kupasan-kupasan ulama tabar dan semasa, yaitu kita tidak kekal sehingga kita betul-betul ada kecerdasan pencerahan keinginan untuk membawa perubahan berikutnya dan tidak terperangkap dengan ruang selesa. Kalau kupasan baru, kalau sudah teliti di antara karya Carl Breith, saya, dia bicara tentang culture of contentment, budaya selesa. Ya, apalagi negara kecil kita catat rekod sejarah. Tetapi apakah kita ada keupayaan perbaiki atau tidak? Jawabnya ada. Jawabnya it'an fil amal yang disebut culture of excellence. Striving for excellence itu teori baru. Tapi kalau dalam rumusan hadis Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu itqan fil amal, maknanya <coughs> striving, kecemerlangan dalam tiap amal. Jadi saudara-saudari yang saya nak tekankan di sini ialah keperluan kita untuk senantiasa waspada dan bekerja. Dari sudut kerja, ya kita jayakan ASEAN dan seperti benda yang saya sebut, itu diterima di, negara, di kalangan negara ASEAN dan juga di rantau dan di dunia. Bagaimana negara yang relatif kecil dapat mengendali satu sidang yang besar cara sangat cekap dan efisien dan keselamatannya kerangkanya dalam bukan puluhan ratusan mesyuarat yang dikendali di semua peringkat. Jadi boleh kita syukur alhamdulillah. Tetapi yang saya nak tekankan ialah peringatan kepada kita bahawa ia kerana pertama sekali negara ini aman dalam keadaan bayangkan ini, bayangkan mana-mana negara lain di mana komposisi kaum agama dan wilayah berbeza seperti Malaysia ini. kita ini we take things for granted tapi ya. cuba kita renung negara mana di Asia satu dua tiga empat di Afrika yang suku kaumnya semuanya kalau pun nampak relatif aman tetapi volatile dan tidak tidak mantap bagi kita setakat ini alhamdulillah jadi sebab itu saya kata jangan buat andaian mudah jaga keharmonian ini sekali lagi saya tegaskan ya sebab kita renung tengok negara Asia yang ada percaturan pergaduhan antara mazhab antara kaum antara suku kaum Antara ideologi yang panas dan menyebabkan gambaran negara itu sebagai dalam keadaan yang tidak stabil, jadi kita aman. Aman tentunya pasukan keselamatan, tetapi yang penting itu kesedaran rakyat. Yang keduanya, politiknya stabil. Kita alami umpamanya politik stabil, lama, kemudian politik yang tidak menentu dan mengesan kepada rakyat. Bila pencaturan pimpinan politik itu berterusan dan tidak ada ketentuan. Tetapi dalam kehangatan, suhu hangat itu orang tak fikir itu. Dia fikir nak bertempur. Dia tak fikir kesannya kepada negara. Jadi negara harus aman. Politik harus stabil. Dan kestabilan dan kekuasaan itu bukan untuk pimpinan untuk merompak kekayaan. Sebab itu saya bagi saya itu tata kelola sangat penting. Ya kita bicara soal 40% ke pembangunan ke. Yang penting itu tak kelola. Dapatlah buang banyak mana pun. Kalau tak diurus dengan baik, tak selesai masalah. Dan kita akan popularkan apa yang Mohandas K. Gandhi yang dikenali sebagai gelaran Mahatma Gandhi pernah ungkapkan itu ya. The world is enough for every man's need but will never be enough for every man's greed bayangkan kalau kita urus dengan baik saya percaya manfaat kepada rakyat itu akan jauh lebih baik tapi kalau orang politik itu dia bicara soal kaum dia negeri dia parti dia kepentingan kelompoknya Padahal kalau diurus dengan baik, kita jaga kepentingan rakyat semua dan pengagihan itu jauh lebih adil. Baru yang disebut al-adl wal ihsan. Tiap hari Jumaat dengan khutbah itu. Ya, tentang adil dan ihsan itu menjamin kesejahteraan. Jadi faedahnya terselimpah. Sebab itu bila negeri aman, negara aman, politik stabil, Pengurusannya itu harus telus. Tata kelolanya harus baik. Dan mesti melihat ke depan. Ya, saya umur saya ini kalau nak fikir soal transformasi digital, energy transition, AI. Itu bukan dalam kerangka yang saya baca dulu. Tetapi kenyataannya itu ialah bahawa dia kata Zeitgeist. Istilah Jerman. The dictate of the times. Zid Gist sekarang ini menuntut kita mengekalkan yang saya sebut yang lama, akar berakar kepada yang lama, bahasa kita, agama kita, budaya kita, perpaduan rakyat kita, tetapi menggapai yang baru, teknologi baru yang saya kata menggapai di langit. Jadi nak ada sebab itu di sekolah-sekolah pondok umpamanya sementara kita ambil keputusan, terima kasih Jakim juga untuk bantu mereka. Kita tidak mengganggu kurikulum mereka. Kitab-kitab yang dia baca. Kitab Ahya Ulamuddin atau Kimia Sa'adah Imam Al-Ghazali atau Munyatul Musalli yang popular sekarang. Soal ya, Daud Fatani atau lain-lain Tetapi kita minta supaya dia juga terima cabaran baru ini. Tentang Tibet, tentang AI dan tanggungjawab kita itu mengisi supaya dapat dia bersaing. Ini beberapa perubahan tata kelola yang baik, yang cekap dan kesediaan kita membawa agenda baru. Sebab itu National Semiconductor Strategy, saya terima kasihlah kepada rakan-rakan yang menyediakannya. Saya kagum ke, ke Jepun, ke Korea, ke Amerika Syarikat, di Eropa. Rupanya pelabur-pelabur dalam bidang data center dan AI itu, dia baca itu, National Semiconductor Strategy. Dan dia tanya saya, kalau we are serious in our desire to implement this strategy, this particular strategy and NSS ini, they will certainly come in. Ini termasuk NVIDIA baru-baru ini. Dan seorang, seperti so saya tahu, manusia individu terkaya di dunia dengan 5 trillion dollars now. Dia jumpa saya di Korea. Ya bukan sebab saya Anwar. Tapi ada orang kata ohnya sebab Anwar PMX. Saya pun ada perasaan sikit tapi saya fikir eh bukan juga. Sebab negara ini, sebab uh, the team, sebab dasar kita, sebab insentif, sebab kecekapan kita. Then you realise bahawa sebenarnya dia datang itu kerana minatnya dan dia lihat pelaburan awal di, di Johor. Tapi dia sebut pasal saya itu. Not many countries he has seen that Malaysia is an exception, kata dia. Because you have that semiconductor strategy. You have that clear focus on the need to utilize AI both in government in education and in the private sector jadi sebab tu saya kata semua ini bermula dari negara aman politik yang stabil tata kelola yang ke arah yang lebih baik dan dasar-dasar semasa mengekal identiti jati diri kita jati akidah kita akhlak kita syahsiah kita budaya kita, bahasa kita, tetapi menggapai teknologi baru dengan berani dan dengan bersungguh-sungguh. Semoga Allah merestui usaha kita bersama dan saya mengajak saudara dalam keadaan kita selesa bagaimanapun jangan lupa hal ini. Saudara tidak ada negara yang bertahan dan kekal dalam tahap yang sama. Ada pasang surutnya kita agak belum cukup pasang, baru naik nak pasang. Uh, tapi jangan bagi surut awal. Untuk pertahankan ini, dan ini bukan perkara baru. Saya perikat awal saya jadi Perdana Menteri, saya selalu gunakan The Khaldunian Theory. Ya. Um, Ibn Khaldun, Ibrahman Khaldun. Yang mengkaji ini dengan negara Afrika Utara pada masa itu. Apa yang menyebabkan Esprit de corps Asabiyah yang naik mengapa dalam generasi kedua dia menatar, di generasi ketiga dia merosot. Kerana idealisme dan nilai itu sudah hilang. Sebab itu dalam madani ini kita cuba pupuk asap soal nilai, soal akhlak sebagai yang agak sebati dengan kita. So, terima kasih. Hari kata-kata saya masa. Terima kasih dan mudah-mudahan kita bekerja dengan semangat ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri di atas ucapan sebentar tadi. mengumumkan yang amat berhormat Perdana Menteri dan tetamu kenamaan meninggalkan majlis. Satu hati bangsa dan bersama Satu jiwa tak kira apa warna takkan ada yang memisahkan kita i